batu sakti terdapat dalam kepala ular dan lain-lain, geliga, gemala, embun. Batu sakti yang boleh menghidupkan orang mati. Di mana kain cindai ini pernah digunakan oleh Hang Jebat untuk membalut luka pada perutnya akibat keris taming sari sebelum dia mengamuk. Namun apabila Hang Tuah membuka ikatan kain itu dari perut Jebat, dia terus kehilangan nyawa. Wallahu a'lam. Itu ya. Berarti kalau semisal nih ya, Wak Lonjong pakai kain cindai itu, geng ya, tahan tusuk, tahan api, tahan peluru ya. Tapi kalau sudah terkena, geng ya, misalnya sudah terkena tembak atau terkena peluru ya, saya buka kainnya ini, wah bisa fatal ini, geng ya. Waduh, by the way, beli di mana itu? Luar biasa, geng ya. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re. Bertemu lagi. Ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar, kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat selalu, Re ya. Amin ya robbal alamin. Oke, Re. Tanpa membuang masa ya. Jadi seperti biasanya, kalau Fakta Channel mengupload video terbaru, ada rame nih kawan-kawan minta saya untuk mereview video dari Fakta Channel, geng ya. Contohnya seperti ini ya. Yang pertama ada Bang Jufri Ja'far. Dia kirimkan satu link video dari Fakta Channel. Oke. Lalu ada juga Iva Gani ya. Tolong react video terbaru dari Fakta Channel. Ada juga Rudy Ruats ya, kirimkan link yang sama. Dan yang terakhir ada Akil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Abang, Wak. Boleh tak react video Fakta Channel yang baru keluar ya. 10 artefak Malaysia dijumpai mempunyai kuasa luar biasa. Wah, mempunyai kuasa luar biasa ini seperti apa, geng ya? Oke lah, kita akan nonton, geng ya, seperti apa videonya. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu ya. Oke, langsung aja, geng, kita mulai videonya seperti apa nih dari Fakta Channel nih, geng ya. Mula-mula, Faktor risau juga nampak cadangan ni sebab takut ramai yang boleh salah faham. Namun kerana cadangan ini pernah dicadangkan berkali-kali. Pertama pada 3 tahun lepas dan yang terbaru pada 2 minggu lepas. Jadi Faktor pun buat keputusan untuk buat tajuk ni. Tapi sebelum tu, Faktor nak keluarkan dulu disclaimer. Ini, geng ya. Semua kekuasaan adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak ada satupun makhluk di seluruh alam ini yang mempunyai kuasa selain Allah. Betul. Semua berlaku adalah di atas kehendak Allah, geng ya. Dan mereka merancang dan Allah juga merancang, dan Allah adalah sebaik-baik perancang, geng ya. Oke, kita lihat seperti dah apa. Jelas? Jom mula Jelas. intro. Daripada kain kuno yang boleh mengubah korang jadi gergasi, sehinggalah kepada jaket yang mampu membuatkan pemiliknya ke tempat lain dalam sekelip mata. Oh iya, ini viral, geng ini. Nampak macam sesuatu dari dunia fantasi kan? Namun sebenarnya, apa yang korang dengar ini merupakan artifak yang dijumpai di Malaysia, milik sesuatu individu, kaum ataupun pahlawan yang didakwa mempunyai kebolehan luar biasa dan tidak mampu dicapai di akal. Wah. Contohnya, macam pedang ini yang dikatakan pernah digunakan untuk menghapuskan naga. Faham? Fakta faham apa di pemikiran korang. Oleh itu, Fakta nak korang nilaikan sendiri dalam pengembaraan kita ke dalam dunia penuh keajaiban. Oke. 10 artefak Malaysia dijumpai mempunyai kuasa luar biasa. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Fakta tau. Dan jangan lupa tekan loceng. Oke, geng. 10 apa ini? Bengkung Mat Kilau. Bengkung Mat Kilau? Serius? Nampaknya Wah, dari sudut material dia tahan bakaran Kain ni langsung tak terbakar walaupun terkena api. Kalau korang nak tahu, kain ini didakwa merupakan bengkung yang dipercayai digunakan oleh Mat Kilau untuk melilit perutnya. Menurut perkongsian daripada Ustaz Amin, di dalam buku warisan kepahlawanan Mat Kilau dan kitab amalannya, Mat Kilau mendakwa terdapat beberapa senjata dan barangan pernah digunakannya di dalam pertempuran telah disembunyikan di perkuburan Haji Senik, dan bengkung ini merupakan salah satu daripada beberapa barang yang dipercayai dijumpai di perkuburan tersebut. Bakalah. Nampak dia merah menyala tapi tidak terbakar.
Kok bisa Bukan ya? itu je tau, malah terdapat satu lagi senjata yang dipercayai milik Datuk Bahaman, iaitu lembing beringin, di mana lembing ini mempunyai mata seakan-akan daun sirih. Menurut beberapa catatan sejarah, ketika Datuk Bahaman dikepung askar Siam, Datuk Bahaman telah memacakkan lembing ini ke tanah untuk memukau semua askar tersebut untuk melepaskan diri dari kepungan itu. Wah. Gila sini, geng, ya. Ini nih, ya, bengkung dari Mat Kilau nih ya, tahan dibakar, geng. Wah, ini seandainya kalau saya menggunakan, geng, ya, berarti jangan-jangan bisa tahan api nih, geng. Wah. Wah, tapi sepertinya tidak boleh digunakan untuk sembarang orang sepertinya, geng, ya. Oke lah, kita lanjut lagi, geng, ya. Bengkung Mat Kilau ini. 9. 9. Kain cindai. Kain cindai. Nah, lagunya Datuk Siti Nurhaliza kan, Cindai itu. Kain cindai atau juga dipanggil sebagai kain lima merupakan sejenis kain tradisional yang mempunyai tenunan sutera halus yang bermutu tinggi, di mana artifak ini banyak ditemui dan dipamerkan di muzium seluruh negara, sehinggakan ada yang dianggarkan berusia lebih 200 tahun. Malah kain ini dipercayai mempunyai keistimewaan luar biasa dan sering dikaitkan dengan kisah-kisah mistik seperti ilmu kebal, selendang putri bunian, azimat dan macam-macam lagi. Bukan tu je, disebabkan kain ini dikatakan tidak boleh terbakar oleh api dan juga tidak boleh ditembusi senjata. Ia juga didakwa turut digunakan sebagai medium pertahanan dan senjata suatu ketika dahulu, di mana menurut pakar pengkaji, kain cindai yang disimpul hujungnya mampu memecahkan busur. Ditambahkan lagi, kisah mengenai kain ini pernah ditulis dalam kesusastraan Melayu, di mana kain cindai ini pernah digunakan oleh Hang Jebat untuk membalut luka pada perutnya akibat keris taming sari sebelum dia mengamuk. Namun apabila Hang Tuan membuka ikatan kain itu dari perut Jebat, dia terus kehilangan nyawa. Wallahu a'lam. Itu ya. Berarti kalau semisal nih ya, Wak Lonjong pakai kain cindai itu, geng, ya, tahan tusuk, tahan api, tahan peluru, ya. Tapi kalau sudah terkena, geng, ya, misalnya sudah terkena tembak atau terkena peluru, ya, saya buka kainnya ini, wah, bisa fatal ini, geng, ya. Waduh. Begitu beli di mana itu? Luar biasa, geng, ya. Waduh, itu disimpan di mana sekarang, geng, ya? Tuh lumayan tuh, geng, kalau bisa menangkal ya kan, menangkal dari berbagai kejahatan begitu kan, ya kan, tinggal pakai kain cindai begitu kan, ya. Misal kalau ada perompak nih ya, wah, ini kita bisa setidaknya agak sedikit kuat lah ya, kalau tuh perompak bawa senjata api atau pisau atau pedang itu kan boleh tahan lah, geng, karena pakai cindai tadi ya. Luar biasa nih, geng. Oke, next ya, kita lanjut lagi, geng. Menarik ini. 8. Batu hidup. Hah? Korang mesti tahu tentang Stonehenge, iaitu Ya. susunan pelik batu prasejarah yang terdapat di England ni kan? Pernah Namun lihat korang lah. tahu tak, struktur pelik yang dipanggil sebagai megalith atau megalitik bukan saja ada di England, malah hampir di seluruh dunia, termasuklah di Malaysia. Contohnya seperti di Melaka, Negeri Sembilan, Selangor, Johor, Perak, Terengganu, Sabah dan Sarawak. Namun di Malaysia, batu ini dipanggil sebagai batu sumpah atau batu hidup oleh penduduk tempatan kerana mereka percaya batu ini akan membesar dari masa ke semasa. Yang ada hari ni, batu ni masa saya kecil sikit, taklah setinggi ni, tapi hari ni batu ni nampak tambah tinggi lah sedikit. Walaupun ramai yang menganggap struktur ini sebenarnya merupakan bekas makam atau tapak bersejarah, namun hasil ekskavasi menunjukkan tiada sebarang bukti yang mengukuhkan dakwaan tersebut. Jadi, dari mana datangnya benda ni? Hasil kajian daripada Persatuan Megalitik, kewujudan batu ini dipercayai mempunyai kaitan dengan sistem kebudayaan dan kepercayaan masyarakat Melayu pada zaman dahulu yang menganggap batu ini mempunyai elemen mistik. Malah batu ini juga dipercayai akan menari ketika bulan mengambang, bercahaya pada waktu malam, dan sesiapa yang melanggar pantang larang batu ini bakal ditimpa musibah. Waduh, seram juga, geng, ya. Berarti ternyata ada ya di sini, geng. Ada yang pernah mungkin menjumpai ya atau datang ke sini secara langsung, geng, ya, di Negeri Sembilan di Melaka tadi ya, kata admin dari Foto Channel. Boleh komen, geng, di ruang komentar, geng, ya. Waduh, makin tinggi ya. 7. Parang hilang. Parang hilang. Waduh. Parang itu kan berarti salah satu jenis senjata macam pedang ya, yang dimiliki oleh
suku Dayak. Parang ilang atau juga dikenali sebagai nyabong Nah. merupakan sejenis senjata tradisional yang digunakan oleh pahlawan Iban di Sarawak suatu ketika dahulu, dan antara salah satu parang ilang yang paling terkenal adalah yang digunakan oleh Rentap. Antara kisah legenda yang sering dikaitkan dengan Rentap ialah kuasa mistik yang terdapat pada parangnya sehingga ditakuti oleh pihak British. Menurut dakwaan beberapa penyelidikan, kuasa ajaib parang ini dikatakan berpunca daripada besi tembaga yang digunakan untuk menghasilkan parang itu yang telah dijampi dan didakwa mampu mengambil nyawa sesiapa sahaja termasuk yang mempunyai ilmu kebal. Malah menurut dakwaan penyelidikan itu lagi, semangat pada senjata ini akan semakin kuat sekiranya semakin banyak nyawa yang gugur disebabkan parang itu, dan sebab itulah parang ilang milik Rentap dikatakan mempunyai kuasa yang paling luar biasa disebabkan kehebatannya. Oleh kerana itulah, pada pendapat masyarakat kaum Iban pada masa itu, semangat pada parang tersebut perlu dijaga dengan membuat ritual-ritual tertentu untuk mengelakkan ia marah yang boleh membawa kepada berlakunya musibah atau malapetaka. Waduh, berarti ini parang ilang seram juga, geng. Karena semakin dia memperoleh satu nyawa ya, dia semakin kuat ini, ya kan? Jadi istilah kata lainnya apa ya? Senjata pemakan darah lah, geng. Semakin darah yang bersimbah, dia semakin kuat ini, geng ya. Seram, bay, seram. 6. Jaket kebal Mak Saleh. Wah, ini jaket kebal Mat Saleh ini, geng ya. Berarti kalau kita pakai jaket kebal ini, geng ya, kebal dari apapun ya, pedang, senjata api, peluru ya. Korang mesti pernah dengar tentang pahlawan dari Sabah, Mak Saleh kan? Kalau korang nak tahu, menurut kisah daripada beberapa tokoh adat di Malaysia, Mak Saleh didakwa mampu bergerak ke seluruh pelosok Borneo dalam sekelip mata, berjalan di atas air, dan didakwa mempunyai ilmu kebal sehingga menyukarkan operasi pihak British untuk memburunya. Dan kesemua kehebatan luar biasanya didakwa berpunca daripada jaket yang dipakai Mak Saleh ini, di mana pada jaket ini mempunyai tulisan Jawi dan petikan daripada ayat Al-Quran di bahagian luarnya. Menurut Rosli Saludin, iaitu salah seorang fellow penyelidik kanan Institut Alam dan Tamadun Melayu, jaket ini digunakan oleh Mak Saleh dan pengikutnya ketika berhadapan dengan tentera British, di mana ia bukan saja tidak boleh ditembusi tombak, malah juga peluru. Namun Mak Saleh dikatakan kehilangan nyawa pada tahun 1900 kerana pada waktu itu beliau dikatakan diserang hendap ketika sedang menanggalkan jaketnya kerana mahu mengambil wuduk untuk menunaikan solat. Wallahu a'lam. Ya, jadi kalahnya begitu, geng ya. Ketika itu ya, pahlawan ini tidak memakai jaketnya ketika sedang mengambil air wudhu bagi persiapan untuk menunaikan sholat. Nah, di situ akhirnya ya kelemahannya, karena kan jaketnya dilepas ini, geng ya. Licik juga memang ya para penjajah itu. Dari dulu ini. Oke, lanjut lagi, geng. 5. Selempang merah. Selempang merah. Kalau korang nak tahu, ketika zaman komunis, Kiai Saleh telah mengetuai satu gerakan yang digelar sebagai selempang merah, di mana mereka ini akan memakai selempang berwarna merah ketika bertempur. Menurut hasil kajian dan penceritaan daripada pakar sejarah Siti Patona, ketika pengikut Kiai Saleh menerima selempang merah yang dikatakan tertulis ayat Al-Quran, mereka akan melakukan amalan-amalan tertentu, termasuklah mengasapkan selempang itu dengan kemenyan. Disebabkan amalan-amalan mereka ini, menurutnya lagi, tentera komunis akan takut dan gentar ketika melihat kelibat kumpulan selempang merah dari jauh kerana mereka akan ternampak seolah-olah gergasi yang sangat tinggi. Ini menyebabkan mereka melepaskan tembakan ke atas dan memberikan ruang kepada tentera selempang merah untuk menyerang dengan senjata mereka dengan cara yang sangat unik, di mana senjata ini Faktor akan ceritakan dalam tajuk seterusnya. Oke, ini menarik ini ya. 4. Parang terbang. Seperti yang Faktor nyatakan tadi, setiap senjata yang digunakan oleh tentera selempang merah didakwa mempunyai kuasa luar biasa. Ini kerana menurut catatan sejarah, pihak komunis melihat parang yang digunakan oleh tentera ini seolah-olah terbang mencari mangsa ketika dalam pertempuran. Malah ada juga pendapat yang mengatakan sebenarnya tentera selempang merah ini menjadi halimunan dan tidak mampu dilihat pihak komunis, menyebabkan apa yang mereka nampak hanyalah parang yang seakan-akan terbang. Kiai Saleh juga didakwa menggunakan pedang istimewa warisan pusaka Raja Riau, di mana pedang ini mampu meninggalkan 7 kesan cantas hanya dengan sekali libasan. Wallahu a'lam. Kini barang-barang ini termasuklah selempang yang pernah digunakan oleh kumpulan selempang merah ini dipamerkan dan disimpan di Museum On Jaafar, Batu Pahat.
kan. Waduh, canggih betul ya orang zaman dulu itu. Maksudnya gimana ya? Memang lah geng, kalau orang-orang zaman dulu itu sangat sakti-sakti ya kan. Kanuragannya sangat kuat-kuat ya. Cara mereka berdoa pun mungkin lain daripada kita yang sekarang ya. Mereka lebih kusuk ya. Jadi bisa terciptalah senjata-senjata seperti ini geng ya. 3. Pedang Curah Simanjakini. Pedang Curah Simanjakini. Oke. Daulat. Wah, ini kan Sultan Perak ya. Daulat. Pedang Curah Simanjakini merupakan sebilah pedang alat-alat kebesaran negeri Perak yang pernah disebut dalam manuskrip Melayu iaitu Sulatus Salatin, di mana pedang ini dikatakan kepunyaan Sang Sapurba yang didakwa mempunyai susu galuh terawal legenda raja-raja Melayu. Menurut laman web Sultan Perak, suatu ketika dahulu Sang Sapurba pernah mengarahkan pahlawannya bernama Permasku Mambang untuk menghapuskan seekor naga atau ular raksasa yang diberi gelaran Sakti Muna menggunakan pedang ini. Kejap. Naga? Ya, korang tak salah dengar. Malah bukan saja di Perak, tapi nama Sakti Muna ini juga pernah didakwa muncul dalam kisah sastra rakyat negeri Kedah. Sebenarnya agak panjang kisah macam mana pedang ini boleh jatuh ke tangan Sultan Perak. Korang boleh baca sendiri dekat website tu untuk mengetahui lebih lanjut. Tapi yang menariknya, kalau korang tengok antara alat-alat kebesaran diraja Sultan Perak adalah pontoh bernaga, iaitu sepasang gelang emas berkepala naga yang akan disarungkan ke lengan kanan dan kiri Paduka Seri Sultan dalam istiadat rasmi kebesaran negeri. Adakah lambang naga pada gelang ini mempunyai kaitan dengan Sakti Muna? Apa sebenarnya Sakti Muna ni? Adakah ia naga yang sebenar atau sekadar lambang metafora? Wallahu a'lam. Oh, patutlah. Ya. Ya mungkin karena dari sejarah pun ya, kerajaan Perak ini adalah kerajaan yang paling tertua geng yang ada di Malaysia. Jadi mungkin sangat panjang sekali sejarahnya, dan aku pernah mereaksi geng ya perjalanan atau perubahan bendera-bendera yang ada di negeri-negeri Malaysia. Dan yang paling tertua itu ya, nomor 1 ada Perak, kedua Kelantan geng ya. So kalau silap tolong dibetulkan lah geng ya. Mungkin karena itulah alasannya geng ya. Jadi mungkin cerita ini sudah terjadi berpuluh-puluh atau mungkin beratus-ratus tahun yang lalu geng ya. Itulah wallahu alam geng. Oke, kita lanjut lagi lah. 2. Batu Mestika Geliga Embun. Wih. Ini juga merupakan satu lagi alat-alat kebesaran negeri Perak yang dikatakan azimat paling unggul dan dihormati, iaitu Mestika Geliga Embun. Kalau korang nak tahu, ketika Sultan Raja Muzaffar Shah ditabalkan Paduka Seri Sultan Perak yang pertama, Tok Temong telah hadir ke istiadat tersebut diiringi 77 ekor gajah bagi mempersembahkan batu ini kepadanya. Namun fakta tak jumpa dari mana asal-usul terawal batu ini, tetapi menurut dakwaan orang ramai, batu ini mempunyai banyak kesaktian yang tidak diketahui. Batu sakti terdapat dalam kepala ular dan lain-lain, geliga, gemala, embun. Batu sakti yang boleh menghidupkan orang mati. 2. Permata yang bernilai, intan dan lain-lain. 3. Ki yang termolek yang tercantik, laksana, gamat. Waduh. Kini batu ini dijaga dengan sangat ketat dan rapi, di mana rakyat hanya dapat melihatnya hanya ketika majlis rasmi istiadat pertabalan Sultan Perak. Oke. Jadi sangat-sangat dijaga betul ya, dijaga ketat lah intinya. 1. Tameng Sari. Wah, ini sudah terkenal ya, keris Tameng Sari ini ya. Keris Tameng Sari merupakan sebilah keris yang pernah digunakan Hang Tuah seperti yang tertulis dalam kitab Hikayat Hang Tuah. Pada mulanya, keris ini didakwa dimiliki oleh Tameng Sari, iaitu seorang hulu balang Jawa. Namun, ia jatuh ke tangan Hang Tuah selepas dia mengalahkan Tameng Sari. Terdapat banyak kisah yang mendakwa keris ini mempunyai kuasa sakti, seperti ia membuatkan pemiliknya kebal dan ia dikatakan mampu terbang ketika mengejar musuh. Malah ketika keris ini dianugerahkan kepada Jebat yang dilantik menjadi Laksamana menggantikan Hang Tuah, didakwa tiada siapa pun yang mampu mengalahkan Jebat disebabkan oleh keris itu, dan Jebat hanya dapat dikalahkan selepas Hang Tuah merampas kembali keris tersebut. Namun Hang Tuah didakwa menyerahkan kembali keris itu kepada Sultan Melaka sebagai balasan kerana gagal mendapatkan Puteri Gunung Ledang. Walau bagaimanapun, Sultan Melaka yang terakhir iaitu Sultan Mahmud Shah dikatakan telah menggunakan keris tersebut kepada anaknya Raja Muzaffar yang kemudian menjadi Sultan Perak yang pertama. Kini keris Tameng Sari ini dikatakan berada dalam simpanan Raja Perak dan digunakan sebagai alat kebesaran di Raja Perak. Ini
Lagu dari Perak, geng. Betul tak? Kalau saya silap tolong dibetulkan ya. Sekali lagi faktor nak ingatkan kepada korang semua, hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang berkuasa di atas tiap-tiap perkara yang berlaku. Yang pasti terdapat elemen ditokok tambah oleh penduduk zaman dulu, antaranya adalah untuk menakutkan pihak musuh zaman itu dan juga menaikkan semangat juang mereka-mereka yang mendengarnya. Yang penting kita belum menjadikannya sebagai pengajaran dan tauladan jika bersesuaian. Wallahu a'lam. Aku hamba pada yang esa, yang sujud pada yang satu. Oke, dan dari 10 artefak Malaysia itu geng ya, semuanya masih ada, masih wujud ya, dan tersimpan ya secara kemas, secara baik ya. Ada yang di museum, tapi kebanyakannya geng, yang kebanyakan dari 10 artefak ini rata-rata ada di tangan Raja Perak geng ya, betul tak ya? Dari mulai batu embun ya, lalu ada kain apa tadi saya lupa ya, yang terakhir ada keris Tameng Sari itu geng ya. Ya, jadi kesimpulannya geng ya, memang orang-orang zaman dulu ya, terutama para pahlawan-pahlawan geng ya, itulah ya sebagai bentuk dan juga wujud ya, bahwasanya orang-orang zaman dulu, pahlawan-pahlawan kita ya, dulu tengah berjuang ya, berkorban untuk membebaskan tanah air ya dari penjajahan British, penjajahan Belanda ya. Orang-orang zaman dulu kan begitu geng ya. Dan lagi ilmu-ilmu orang zaman dulu itu sangat tinggi-tinggi geng ya. Jadi tiada yang mustahil ya. Mereka bisa menciptakan sebuah senjata yang begitu sakti ya untuk mengusir para penjajah geng. So gimana menurut kalian ya? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Jadi untuk kawan-kawan semua hati-hati ya kan, karena di luar sana itu masih banyak sekali ya orang-orang ya yang sangat menyukai sesuatu hal yang bersifat tentang khurafat, mistik, azimat ya kan, dan lain-lain ya. Itu dia geng ya. So apabila kita mempunyai masalah, mungkin jalannya bukan dengan sesuatu yang berhubungan dengan mistik, azimat, khurafat, enggak ya, tapi kita hanya cukup berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala geng ya. Satu-satunya kunci, satu-satunya jalan adalah dengan hanya berdoa geng ya. Oke geng, ya gimana menurut kalian, boleh komen di ruang komentar geng ya. So sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan terima kasih juga tadi sudah request ya di DM Instagram. Dan untuk kalian mungkin yang mau request video apa, boleh silakan ya, seperti biasanya kirim link videonya di DM Instagram, saya tunggu ya. Dan akhirnya saya langsung pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye rek.